1, 2, 3, action. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Aisha from usleadership.com, and if you're new here, please consider to subscribe to my YouTube channel, hit the notification bell, and give this video a big thumbs up and share with your friends. Untuk hari ini, Aisha nak share something yang best. Masihlah setiap video macam si best kan. Okay, biasa kan kita nampak macam polen. Eh, cantiknya polen ni, Tapi tahu tak, polen ni mahal sebenarnya. Like, kalau yang the basic one yang numero disc, yang numero disc tu pun macam $500. So, that's like RM2,000. Mahal. Mungkin pada certain orang tak mahal. For kiranya macam ada seorang akan rasa tak mahal. Tapi pada Aisha, I think that's quite expensive. So, sebagai seorang personal shopper yang seorang bijak dan cantik dan pandai, Aisha telah membuat research. Aisha ternyata ni, Aisha pergi mic ke Cosme Outlet. Lepas tu tengok, diorang baru release satu bag ni. Rupa dia sama macam plan. So, untuk refreshkan balik our memory, Aisha pernah buat review plan. Numero this. This one. Color cognac, this one, this, ini dia datang dengan dust bag. This is the bag. Korang boleh tengok dekat Aisha akan linkkan dekat bawah yang video Aisha pernah review bag ni. Tapi untuk Michael Kors pula, ni bagnya. Very similar. Nampak tak? Even yang pocket depan tu pun lebih kurang, tapi this one tak ada pocket, dia ilusi. This one ada pocket. And this one dia ada dua strap, but this one ada satu je, crossbody strap. Similar, size pun sangat-sangat lebih kurang. Okay, I'm gonna put this one aside. Aisyah nak simpan dulu sebab yang ni hadiah untuk giveaway. Dah join belum? Eh, dah join mana? Boleh join lagi. Dah, belum start lagi. Nanti bila time raya nanti, boleh ambil gambar cantik, post yang cantik, buat caption menarik. Make sure tak start private the IG. Lepas tu nanti boleh menang. So, Aisyah akan letak belakang ni. Just to be clear, just to let you guys know, kami tak jual online. Untuk online, you can go directly to the website, tukar kepada euro. I do one of my followers share, tukar kepada euro, and then you can ship directly to Malaysia. It's quite cheap, macam cheaper daripada beli daripada US punya website. Lepas tu, you don't have to buy from me, sebab kalau jual beli daripada Aisyah, Aisyah kena markup. Lepas tu, Aisyah kena masukkan installment fee sebagai semua kan. So, jangan beli daripada Aisyah, which Aisyah takkan jual. But you are more than welcome untuk pergi ke website Polan sendiri, polan.com. Lepas tu, order lah apa yang korang nak order. And I think all you have to do is pay taxes dekat Malaysia. I think you have to pay like what, 10%, 20%, 30% taxes. Ataupun you guys boleh cari PSPS Europe yang dipercayai untuk order your plan. Okay, sekarang saya nak review bag ni. This one is from Michael Kors. Nama dia, Michael Kors Dover Small Half Moon Crossbody in Luggage. Ni bagnya. Dia punya retail price $398, but I got it for, I think 70% tak beli. 70% off. Dia ada colour hijau, ada colour pink, ada colour black and this luggage colour. Aisyah beli black and luggage sebab apa? Hijau dia tu, confirm-confirm makan masuk clearance, tak balun untuk Aisyah beli sekarang. And colour pink dia tu macam so-so sikit. Macam tak adalah cantik sangat. Dia macam pink coral tu. So, I don't think it's worth it untuk beli dengan harga bukan sale. So, let's see, let's talk about this bag. Bag ni material private leather. Dia sangat ringan. Dia ada pin mount logo dekat situ. Lepas tu dia ada tali barut ni. Tali dia, dia buat macam, nampak tak macam pelan tu? Macam ada gantung-gantung tu kan? Ha, dia buat menatang ni. Dia ada crossbody strap. Crossbody strap dia pakai smooth leather. It is not detachable, but it is adjustable dekat sini. Eh, kat sini lah. Dah tunjuk kat sini. Lepas tu, Aisyah nak tunjuk. Dia ada, nampak tak start-start dekat situ? Untuk bag ini, sama macam pelan tu, ada belah depan poket. Tapi ini poket sebenar, pelan tu poket ilusi. Ni poket belah depan dia, magnetic closure. Kiranya kalau nak masuk sebatang lipstick, boleh macam tu kan. So, Aisyah try masukkan phone. This is iPhone 25 Pro Max. Kalau masuk phone, dia Aisyah terkeluar. And Aisyah rasa ada possibility akan terjatuh. Jatuh tak? Ada possibility akan terjatuh. Sebab tu, jangan letak phone kat depan. Ini belah belakang dia. Belakang dia tak ada additional pocket. Bag ni ringan tau, macam 200 ke 300 gram saja, sangat ringan. Untuk pakai daily, memang saya akan recommend. Tapi make sure korang jangan berpanas bila sejuk sangat. Sebab bag ni macam kulit kita, leather. Kulit kita ni leather kan, kulit. So kalau panas sejuk kan akan merekah. Sebab tu kita kena tak lotion, kita kena treat the bag, treat our leather macam tu kan. So Aisyah punya recommendation is beli leather cleaner and moisturizer from Michael Kors. Hari tu Aisyah jual RM110. I will try to restock more. Aisyah tak sempat nak beli, but I will try to restock that and then hantar ke Malaysia and akan blast lah dekat Telegram. Jangan lupa lah follow Telegram kita.
Yang tu function bagus. Macam every 3 to 6 months, it's better for you to treat your bag untuk letak leather cleaner, leather moisturizer. Cara yang mudah je, letak the leather cleaner dekat kat sini boleh, ataupun letak kat microfiber cloth. Bersihkan in circular motion. Lepas tu biarkan kering. Make sure kering. Air dry boleh, nak kipas boleh, tapi make sure betul-betul kering. Lepas tu baru simpan dalam almari. Kalau katakan kita biarkan dia basah-basah lagi and kita simpan dalam almari, dia akan berkulat and berkuat. Berkulat dari satu menaikkan kemarahan sebab dia akan rosak. Okay, ini belah dalam dia. Dia ada 3 cut slots dekat sini. This is how it looks like. Nak kata besar tak adalah besar. Nak kata kecil tak adalah kecil. And dia boleh berdiri dengan sendirinya. Kalau letak dia boleh duduk sendirilah. Lepas tu, try masuk long wallet. Tak boleh masuk long wallet. Dia jadi macam ni. Dia macam belagak sangat pula. Macam nak tunjuk sangat banyak duit. Ha, macam tu rasa dia. Nak masuk medium wallet? Yes, boleh. So, this is medium wallet from Coach. Boleh masuk medium wallet. Lepas tu boleh masuk phone. Tadi phone lain, ni phone lain pula. You know, I have a lot of phones. Tiba belagak pula. Ni belah dalam dia. Still ada lagi ruang. Okay, macam ni tau. Hari tu, I should have tried tau. Masukkan this macam kira compact. This thing kan. Masuk belah depan dia, okay. Macam kalau kembung macam ni tak ada masalah. Dia tak nampak bekas, tak rosak. Ni, kalau letak belah sini, yang apa ni terlebih muatan tu, dia akan berbekas, lama-lama akan rosak. Sebab dia macam akan meninggalkan bekas, macam bekas di hati. Bila kita marah dengan ex-boyfriend kita, boyfriend kita curang, meninggalkan bekas di hati, macam tu dia tinggalkan bekas. So, I tak recommend lah untuk letak belah belakang. Kalau letak terlebih muatan, letak belah depan. Bag ni, okay, saya bincang pasal zipper. Biasanya macam US brand ni, dia orang akan pakai zipper dia, pakai YKK atau Ideal. Dulu, Ideal akan tulis huruf I. I macam tu, lepas tu dia macam netah, macam nama mana, tapi something macam tu tulis I. Tapi sekarang ni, dia ada tulis Ideal tu, Ideal. Susu Ideal. Macam tu feeling dia. Tapi dia ada tulis Ideal dekat situ. So, this is one of the zipper lah. Bagusnya zipper YKK yang Ideal ni, dia macam agak smooth. Tapi, as time goes by, ataupun kadang-kadang akan ada macam sangkut-sangkut tu, korang jangan risau. Boleh guna wax paper. Dulu orang pakai lilin. Sekarang boleh pakai wax paper. Gosokkan dekat sini dengan kat sini. Jangan risau. Takkan rosak. Ataupun you guys boleh Google atau search YouTube. Diorang akan ajar macam nak wax zipper tu untuk bagi smooth. Untuk sekarang ni, as of right now, Aisyah jual bag ni dengan harga RM599. Yang first bag, Aisyah jual habis lah color luggage ni untuk yang sampai before raya. And after raya, Aisyah akan restock lagi. So, bag ni harga RM599. Ada incoming stock. Boleh dapatkan dekat website kami, www.usolution.com. Aisyah harap video ini dapat membantu anda semua tengok and comparekan bag ni and maybe think about it. Maybe think about it for a few days. Lepas fikir, nak beli ke tak? Nak beli ke tak? Nak beli ke tak? Kalau beli, boleh terus beli dekat website. Thank you so much for watching and I hope to see you guys soon. Bye!